tuju adalah kirim daripada Pangan Bakun. Apabila Pangan Bakun terletak kira-kira sejam perjalanan air dari Segaham ke Hulu, maknanya Bakun, Pangan Bakun terletak. Jika berlaku Pangan Bakun itu pecah, kirim itu akan dibunuh. Tapi persoalannya, sempatkah kita nak melarikan diri jika Pangan itu pecah? Cuma kita boleh sempat berdoa sahaja.